Faslun. I'lam annahu yanbaghi liman balaghahu shay'un fil fadha'il amali an ya'mala bihi walau marratan wahidah liyakuna min ahli. Dia kata ini satu fasal, suatu bahagian, suatu perbahasan. Ketahuilah olehmu bahawasanya Sepatutnya bagi seseorang yang apabila sampai kepada dia hadis-hadis Nabi ataupun dalil-dalil tentang fadailul a'mal. Dalam dalam Quran hadis ni dia ada bab fada'in, ayat Quran tentang kelebihan sesuatu amalan. Begitu juga di dalam hadis-hadis Nabi, dalam hadis lagi banyak tentang fada'in. Bila buat sesuatu amalan sesuatu ibadat fadilat dia begini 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 jadi fadae jamak dari fadilat ini dia adalah merupakan perkara yang gaib. yang hanya diketahui akannya daripada maklumat yang disampaikan oleh Allah Taala daripada Quran juga dan juga daripada hadis Nabi jadi manusia tak boleh menentukan buat sesuatu amalan contohnya kita selawat begini begini sesuatu selawat fadilat dia begini-begini kalau tidak ada dalil tak boleh kita sebut kerana dia termasuk di dalam perkara yang ghaib jadi dia mesti mari dalil daripada Quran dan juga daripada hadis Nabi manusia tidak boleh mencipta fadilat kerana fadilat itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala jadi Imam Nawawi kata ...seseorang orang yang apabila sampai kepada dia sampai maklumat dia jumpa dalil daripada hadis-hadis Nabi tentang sesuatu fadilat dia jangan tinggal hendaklah dia buat walaupun sekali walaupun sekali kena buat supaya kita termasuk daripada golongan orang yang melakukan ibadat ha orang yang melakukan amal-amal kita tidak merendahkan tidak meremehkan amalan-amalan yang dijanjikan pahala di sisi Allah Sebagai contohnya apa dia tentang fadilat sembahyang contohnya tentang fadilat sembahyang witir sembahyang duha fadilat selawat dan sebagainya ha jangan ditinggalkan wala yambarilahu mutlaqan tidak boleh sekali-kali dia tinggalkan ditinggalkan <tid> begitu sahaja tanpa dia melakukan sekurang-kurangnya sekali dia kena buat baliati bima bima tayassara minhu bahkan dia buat sesuatu yang memudahkan bagi dia contohnya semayang witir sebanyak-banyak sebelah rakaat dia tak leh buat banyak dia buat satu rakaat tapi jangan tinggal tapi dalam bulan puasa ni oleh kerana imam buat tiga ha, kita tahu lah ikut tiga jangan buat satu kalau di luar daripada bulan Ramadan buat di rumah kita seorang-seorang tak boleh nak buat sebelah <coughs> Jadi kita buat sekurang-kurangnya satu. Ha. Jadi maknanya jangan ditinggalkan terus. <t stimulation> Apa lagi? Dikiaskan dengan amalan-amalan yang lain. Tak boleh buat banyak, buat semampu kita. Liqaulihin Nabi liqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah, kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadisil muttafaq ala sihhatihi pada hadis yang sepakat tentang kosohihannya. Apa dia hadis itu? Wa idza amartukum bi syai'in fa'tu minhu mastata'tum. Bila aku perintahkan sesuatu perkara, hendaklah kamu lakukan semampu-mampu kamu. Maknanya jangan tinggal terus. Semampu-mampu mungkin kita kena buat. Maknanya kita kena berusaha untuk mampulah. Kita kena berusaha untuk mampu melaksanakan sesuatu ibadat yang diperintahkan. Ha, apabila aku perintahkan kamu melakukan sesuatu perkara, hendak kamu nah, hendaklah kamu lakukannya semampu mampu kamu. Dan ini juga adalah merupakan salah satu tanda ataupun bukti kecintaan kita ataupun kecintaan seseorang itu kepada kepada Nabi SAW dan juga kepada Allah. <San> Qul in kuntum Allah fattabi'uni Allah, wa yaghfir lakum dzunubakum. Jika sekiranya kamu cinta ataupun kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, hendaklah kamu mengikuti akan aku. Jadi seseorang yang mengikuti perjalanan amalan yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah bukti kecintaan dia, kasih sayang dia kepada Allah. Faslun. Ah ini satu bahagian yang lain pula. Sebab tu dalam mukadimah dulu kita dah baca Imam Imam Nawawi kata dia rengkas-rengkaskan daripada perbahasan yang panjang tu dia cuba rengkahkan Supaya orang baca ni tak jemu. Yang pentingnya seseorang yang membaca kitab ini ataupun mendengarnya dapat beraman apa yang disarankan di dalam kitab ini. Qala al ulama wal muhaddisin wal fuqaha wa ghairuhum telah berkata oleh para ulama dan juga muhadisin dan juga fuqaha dan selain daripada mereka Ya juzu wa yustahabbu al-amalu fil fadaili wat taghribi wal taghribi wat tarhibi bil hadithi dha'ifi ma lam yakun mawdu'an Dia kata telah berkata oleh para ulama muhadisin dan juga fuqaha dan selain daripada mereka harus dan digalakkan harus dan digalakkan beramal pada fadhail. Apa makna fadhail? Tentang kelebihan sesuatu ibadat. Kelebihan sesuatu amalan. Dan juga terrib Terrib ini apa dia? Maknanya galakkan. Ah, ada contohnya daripada hadis Nabi buat sesuatu amalan, pahala dia bagian bagian Suatu galakkan. Ha, suntikkan semangat untuk seseorang itu melakukan ibadat. Itu dia panggil mana tarhib kita gemar. Menggemarkan, menggalakkan. Yang keduanya tarhib, maknanya menakutkan. Kalau buat sesuatu dosa, sesuatu kesalahan, sesuatu maksiat, balasan dia begini, begini, begini. Jadi Imam Nawawi kata, boleh kita beramal di dalam masalah fadail. Maknanya tidak salah. Cuma orang kita dia keliru Tentang beramal dengan hadis-hadis yang do'af Perbezaan beramal dengan hadis yang do'af Dengan meriwayatkan, melaporkan, menceritakan kepada orang Dia amal satu bat Jumpa hadis kita beramal hadis do'af Hadis yang berkaitan dengan fada'il Itu satu masalah, satu bab, satu isu Isu yang berbeza, isu yang berlainan yang kedua masalah menceritakan kepada orang Bila menyampaikan kepada orang Kalau hadis itu di dalam bentuk do'if Dia ada kaedah dia Cara penyampaiannya Sama ada disebut ruwiah Ataupun hukiah Dihikayatkan Ataupun diriwayatkan Dihikayatkan ataupun diriwayatkan Jadi ulama hadis kata Kita kena menyampaikannya di dalam bentuk tamrib Apa maksud tamrib? Maknanya lafaz yang meragukan. Asalnya tamrik ni maknanya sakit. Maknanya meragukan. Supaya pendengar, oh ini belum tentu pasti secara jazam. Apa yang disampaikan ini, apa yang didegar ini belum pasti. Ianya daripada Nabi SAW. Ataupun dia adalah hadis. Disebut dengan lafaz yang meragukan dihikayatkan, diriwayatkan supaya pendengar tahu, oh ni belum tentu hadis ni supaya takut terjatuh kepada menyandarkan sesuatu yang benar, sesuatu yang salah kepada Nabi, takut terjatuh kepada menyandarkan sesuatu yang salah yang tidak benar kepada Nabi SAW kerana hadis tu ayam ni dia belum tentu hadis ha, jadi takut tersandar takut dikaitkan kepada nabi Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberi amaran yang keras kepada sesiapa yang menyampaikan ataupun menyebarkan sesuatu yang dia tak kata ataupun dia tak buat Inna kadziban alayya laysa kadzibin ala ahadin Man kadziba man kadziba alayya mutaammidan fa yatabawa maq'adahu minan nar Sesungguhnya berdusta terhadap aku tak sama dengan berdusta terhadap orang lain. Sesiapa yang berdusta terhadapku, hendaklah dia menempatkan dirinya di dalam neraka. Ini suatu amaran, suatu amaran dan ancaman yang keras daripada Nabi SAW. Seseorang yang menyandarkan sesuatu kepada beliau yang beliau tak kata dan beliau tak buat. Ha, jadi dia kata, di sini boleh beramal. Tetapi ketika menyampaikan, kita sampaikannya dengan syarat-syarat yang tertentu. Yang kedua, ketika menyampaikan itu selain daripada menghikayatkan melafaz dengan uh, dengan perkataan yang memberi keraguan kepada pendengar. Yang keduanya, ketika beramal itu jangan yakin confirm daripada Nabi. Ha, ini cara kaedah beramal dengan hadis dhaif. Pasti daripada Nabi sebagai ihtiyat sahaja jaga-jaga hati-hati ha, bukan secara pasti malam yakun maudhu'an selama mana hadis itu tidak maudhu' apa mana hadis maudhu' hadis yang palsu hadis yang terang hadis yang jelas ha, suatu rekaan daripada orang kalau hadis doa ah ni boleh kira lagi belum tentu dia bukan hadis juga belum tentu hadis belum tentu bukan hadis. Ah ha, sebab tu dia dalam tengah-tengah. Kita menyampaikannya di dalam keadaan di dalam perkataan tamrid. Tapi kalau maudu' ah ni dah pasti palsu. Ha, maudu ah, maudu' ini belum sudah pasti dia adalah merupakan suatu hadis yang direka ataupun dicipta oleh orang. Wa amal ahkamu kal halal wal haram wal bai' wal nikah wal talaq wa ghairi dhalika fala yu'malu illa fil illa bil ahadith as sahih aw al hasan. Jadi Imam Nawawi kata ada pun perkara-perkara yang melibatkan halal haram. Ah oh, ni bab hukum. Bab hukum ni tak leh ada dhaif. Dia mesti ada yang sahih. Ah sekurang-kurangnya hadis itu adalah hasan. Sekurang-kurangnya Adi itu hadis hasan. Nah, dia tak boleh dhaif. <coughs> Apatah lagi kalau mau yang nak melibatkan tentang hukum halal haram. Seperti apa dia kita dia kata tadi? Seperti masalah jual beli. Ha, masalah yang berkaitan dengan jual beli, dia ada hukum dia. Dia mesti ambil daripada ada yang sahih ataupun hasan. Ataupun bab nikah kahwin, ini masalah hukum ataupun bab tolak pun sama. Wa ghairi zalika dan selain daripada demikian itu ha, lebat sembahyang ke puasa zakat haji ke tak boleh ambil hadiah. ha, dia kata hadis yang daif tentang hukum hakam apatah lagi hadis yang maudhu illa an yakuna fi fi ihtiyati fi shay'in min zalika melainkan di atas dasar apa ha, di atas dasar ihtiyat hati-hati tak ada hadis lain hadis itu sebagai faktor penyokong sahaja bukan hadis yang menjadi asas ah kepada sesuatu perbincangan wa idza warada hadisun daifun bi karahati ba'dil buyu'i aw ankihati fa innahu fa inna mustahab fa innal mustahabba ay yatanazzahu ay yatanazzaha ay yatanazzaha anhu walakin la yajib ah dia kata adapun sekiranya datang hadis daif tentang tegahan juz tegahan sebahagian daripada jualan ataupun pernikahan maka sesungguhnya digalakkan dijauhkan hadis itu ha, hadis yang do'af itu tetapi tidak wajib tetapi digalakkan untuk dijauhi wallahu alam aku lakukan ini hadza wa astaghfirullah wa lakum alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh